Sorry. Terima kasih. Soalan saya nombor 10. Silakan. Terima kasih Tuan Dipertua. Terima kasih yang berhormat di atas soalan dikemukakan. Kami Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat amat prihatin terhadap kes keganasan rumah tangga yang sering diperkatakan, dan di antara inisiatif yang telah dilaksanakan ialah membantu mangsa keganasan termasuk menjadikan masjid sebagai pusat transit kepada mangsa keganasan rumah tangga. Dalam hal ini, Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan dengan kerjasama Jabatan Pembangunan Wanita telah mewujudkan pusat transit keganasan rumah tangga di masjid, dan inisiatif ini adalah di bawah pelan pengimarahan Masjid-Masjid Wilayah Persekutuan 2020-2024 dan dilaksanakan bagi memperluaskan fungsi masjid sebagai pusat komuniti setempat yang menyediakan pelbagai kemudahan termasuk sokongan psikososial dan kerohanian. Dan program berkonsepkan perlindungan segera ini kepada komuniti dan masyarakat setempat dalam kalangan karyah masjid diberi kepada mangsa keganasan rumah tangga sama ada lelaki dan wanita tanpa mengira kaum. Dan sebanyak 12 masjid di Wilayah Persekutuan telah dipilih sebagai pusat aduan dan khidmat kaunseling kepada mangsa keganasan rumah tangga yang memerlukan khidmat nasihat dan sokongan. Manakala sebagai pusat transit iaitu dua buah masjid, iaitu di Masjid Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Masjid Al-Ghufran di pinggiran Taman Dr. Ismail. Dan di pusat transit ini juga mangsa diberi kaunseling, bimbingan spiritual oleh pegawai masjid serta pegawai Jabatan Kebajikan Masyarakat yang terlatih, dan mangsa yang tinggal di asrama untuk sementara diberi makan minum terlain daripada keperluan persalinan, selimut, tuala dan kesihatan diri. Dan setakat ini yang telah datang mengadu setakat ini, alhamdulillah hanya baru satu orang, sebab kita tak nak ramai. Kalau boleh kalau ramai itu bermakna isu banyak. Dan setakat ini alhamdulillah satu orang yang telah dilindungi di Masjid Wilayah Persekutuan dan tiada melibatkan apa-apa peruntukan. Jadi harap perkara ini dapat kita hebahkan untuk kemudahan karyah yang berada di sekitar. Terima kasih.